Mas tadi kan? Okay. Kita ambil kad ni. Alright. Tak ada dua keping. Kita masuk tengah. Lalu banyak pakai satu layer lah. Ini mungkin kad Mas. Okay. Dua layer lah. Okay. Dua, tiga, empat, lima. Okey, lima kad. Okey, satu, dua, tiga, empat, lima. Okey. Kita kira sekali lagi. Satu, dua, tiga. Okey, ni kad bertiga ni. Empat, okey, berlima. Alright. Okey, kita kira ni. Kita potong. Okay. Oh, kawan ada buang mata kosong. Tak kacau pun lah. Okay. Tak ada. Tak ada. Satu, dua, empat, lima. Right? Gila kata ya? Bangkit otak tau. Gila ni masa bayar tu lah. Tak lagi lah. Cuba check lah. Kali lah, kali. Kali. Kali kat sini. Haa, check. Boleh tidak? Betul, aduh, bau. Boleh tidak? Betul, ada silik.